Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Tajuk kita pada malam ini ialah wajarkah satu RCI eh Royal Commission of Inquiry diadakan bagi menyiasat tentang program vaksinasi eh yang kita semua tahu hari ini di bawah pengenalian YB Khairi Jamaluddin Kerana terlalu banyak rintihan Terlalu banyak uh, Kata orang tu Laporan polis dibuat Ke atas YB Khairi Jamaluddin Ke atas DG Kesihatan Ke atas semua pihak yang terlibat Dalam program vaksinasi kebangsaan Dan dalam masa yang sama juga Ramai pihak Mahukan supaya apa yang telah dijanjikan lebih awal eh, oleh YB Kadi Jamaluddin bahawa tidak ada paksaan dalam pengambilan vaksin ini dikotakan janji ini eh. sama ada janji yang dibuat oleh bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin begitu juga dengan bekas Menteri Vaksinasi yang hari ini diberikan tanggungjawab sebagai Menteri Kesihatan Ramai rakyat mahu supaya mereka diberikan kebebasan. Tanggungjawab kerajaan seperti mana yang saya ulas sebelum-sebelum ini adalah menyediakan menyediakan uh, peluang untuk rakyat mendapat akses kepada vaksin. Tetapi rakyat tidak boleh sesekali eh dipaksa eh dipaksa untuk mengambil vaksin seperti mana yang berlaku hari ini ramai yang sudah kehilangan pekerjaan kerana Khairi Jamaluddin mengarahkan kepada majikan-majikan supaya mewajibkan pekerja-pekerja yang ingin bekerja eh menerima vaksinasi ataupun sepenuhnya ataupun fully vaccinated Begitu juga dengan kita lihat bagaimana Kementerian Pelajaran memaksa guru-guru supaya mengambil vaksinasi penuh. Guru yang engkar diletakkan di stor, di dekat diletakkan berhampiran dengan tandas dan macam-macam penghinaan yang sebelum ini tidak pernah berlaku sesedara. Sepanjang tempoh 61 tahun Kerajaan Malaysia Nasional memerintah. Sedangkan kita juga ada pelbagai bentuk vaksin yang disediakan sebelum ni. Dan dalam masa yang sama juga, kan? kali ini sudah makin melampau-lampau bila mana anak-anak kecil yang berusia 5 tahun dan ke atas juga mahu kan, di di vaksin eh, oleh puak-puak Khairi Jamaluddin ini, tuan-tuan. Jadi malam ni kita akan uh, membincangkan Isu-isu semasa Banyak isu yang hari ini perlu dijawab Jadi kita silakan saudara KK, KK. Assalamualaikum ha, Dato' Waalaikumsalam uh, Apakah dengan tindakan KJ ini yeah. uh, Boleh memberikan impact uh, kepada uh, UMNO itu sendiri? Dia kalau tindakan ini dilakukan oleh Khairi Jamaluddin dan Khairi Jamaluddin dilihat ialah wakil rakyat daripada AMNO, menteri yang walaupun dilantik oleh Muhyiddin Yassin dan dikekalkan oleh Muhyiddin di dalam kerajaan Ismail Sabri maka memang dia akan memberikan impak kepada kepada AMNO secara langsung dan memberi kesan kepada prestasi Barisan Nasional dalam pilihan raya akan datang. Ini memang kita tidak boleh lari eh? Dan hari ini sudah semakin Makin angkuh eh? Tindakan YB Karim Yamaluddin ni Seolah-olah macam Komisen yang diperolehi selama hari ini Tidak mencukupi apa kan? Eh? Ha, payah saya nak cakap tuan -tuan. Saya rasa dah agak Saya dah agak fras lah eh. Sebenarnya kita dah cakap banyak kali pasal Khairi Jamaluddin ni Namun tidak ada sebarang tindakan daripada pihak Perdana Menteri tidak ada sebarang tindakan daripada pihak parti untuk uh, distance ourselves daripada manusia bernama Karim Jamaluddin yang hari ni walaupun dia masih ahli UMNO tapi jiwa dia jelas eh dia macam seolah-olah membantu Buidin untuk memusnahkan nama baik UMNO itu sendiri. Jadi saya pun tak faham lah apa masalah kawan-kawan kita ni Kita dah bagi banyak pandangan Banyak uh, keluhan rakyat sudah kita sampaikan Tetapi sehingga hari ni lah, Tidak ada sebarang tindakan Yang diambil Tidak ada sebarang teguran Diberikan kepada Khairi Jamaluddin Malah semua orang ni Seolah-olah macam senyap saja eh? Tentang isu Paksaan vaksinasi ni Okey, silakan. Ya. Okey tu. Jadi, um... ya. Baru-baru ni Datuk ada... ...bongkarkan tentang... ...Apps My Sejahtera... ...WBKJ tu kan... ...tentang kemungkinan... ...mungkin dia divaksin, mungkin tak divaksin... ...mungkin Datuk boleh jelaskan sikit... ...kerana ada kemuskilan... Rakyat sekarang ni tertanya ...lakonan dia divaksin tu... ...kita memang nampak ada kat TV... ...lakonan dia divaksin tu... ...vaksin yang pertama dengan kedua dia menggunakan plekat baju yang sama itu menimbul keraguan eh dan dalam masa yang sama bila masa uh, kita buat pemeriksaan eh kita buat pemeriksaan ke atas apps my sejahtera bila kita masukkan IC dia kita dapati dos pertama itu pun sedang dalam proses sedang dalam proses maknanya dia belum ambil dos pertama so ini mungkin boleh dikatakan kelemahan <coughs> bagi pihak Kementerian Kesihatan kerana gagal untuk uh, merekodkan pengambilan vaksin dia, tak kiralah dia ambil vaksin betul ke, dia ambil placebo ke sepatutnya benda tu boleh direkodkan tetapi uh, Khairi Jamaluddin mengeluarkan kenyataan mengatakan bahawa laman web tersebut hanya digunakan di pengk awal dan lepas tu tidak di update. Eh? Ini satu pembohongan yang yang ternyata jelas. Sebabnya sebab saya masuk IC saya. Dan daripada saya punya kemasukan IC tu saya dapati bahawa website tu up to date. Eh, up to date. Dan lepas tu ramai beritahu bahawa website tu dah tak boleh diakses. Hanya nak cover KJ ni. Yang kedua kesilapan dia Saya nampaklah bahawa uh, Selepas kita bangkitkan soal tersebut eh, Dia telah mengeluarkan screen capture Screen capture tu Pertama sekali dos pertama dengan dos kedua tu uh, Dia punya batch sama nombor Okey lah tak apalah eh, Mungkin uh, JJ pun ambil uh, apa ni dos kedua tu mungkin yang dah expired lah eh kita boleh katakan begitulah eh bagus KJ ni eh uh, dia dia sanggup uh, ambil dos tu walaupun dah expired eh datang daripada batch yang sama okey tak apa tetapi persoalan dia pertama tidak ada tidak ada tarikh dia hanya ada bulan September untuk dos uh, penggalak dia ataupun booster dos eh hanya ada bulan September Eh? Yang ni menjadi kemuskilan. Kenapa tidak ada tarikh? Yang keduanya, dia sebut bulan September. Sedangkan announcement yang dia sendiri buat, mengatakan bahawa mulai 18 Oktober, kan? Eh, barulah dos penggalak tu akan mula disuntik kepada rakyat Malaysia. Jadi ini dah nampak dia menipu. Dan yang kedua, tarikh yang hmm. dia dia ambil gambar kononnya dia dah dah ambil dos penggalak itu pun sekitar 26 26 Oktober hmm. eh 26 Oktober eh hmm. maknanya tak sama dengan tarikh sijil yang bagi saya lah sijil tu tak betul lah eh hmm. so benda ni menyebabkan orang marah sebab kau suruh orang ambil vaksin kau sendiri pun tahu sebenarnya kesan vaksin kan saya cakap terus terang kerja ni bukan bodoh kan jadi dia pun baca apa kesan vaksin saya tak fikir walaupun kesan ni hanya akan memberi kesan kepada 100 orang eh contohnya kalau ada satu pistol yang ada 99 butir peluru hanya ada satu je eh Daripada round eh kat, Dia semua pistol banyak Kanya 6 eh, 9 kan eh. Katalah ada satu pistol Yang ada 100 round Tapi dimasukkan 99 peluru kan? Eh? Kau rasa <coughs> Ataupun daripada 99 uh, Daripada 100 round tu Hanya sebutir peluru eh? Dia uh, Macam tu letak ni. Kalau nasib tak baik Peluru tu tembak kat kepala dia sendiri kau rasa kerja sanggup buat tak? Hmm. I don't think so Betul tak? Hmm. Jadi mesti ada Mesti ada Ada sebab lah kan? Cuma masalah dia sekarang ni Cara dia buat Orang yang berusia 60 tahun ke atas Wajib ambil booster Kita nak tahu Pak Lah dah ambil belum? Kita nak tahu Eh, Dia paksa juga ke ke atas Mak dia ke ahli keluarga dia Jangan hanya paksa kepada orang lain ha, Tapi keluarga dia sendiri pun kita tak tahu Sama ada ambil ke tak ambil So benda ni bagi saya Ianya satu kezaliman yang melampau eh? Ha? Dan bila dia melakukan kezaliman yang melampau ni Kesan dia nanti eh, Kesan dia akan terkena kepada kepada uh, parti kesuruhannya ni cerita ada orang kata apa Omicron membahaya saya nak beritahu Omicron ni ni baru ni dapat lagi satu statement saya dah cerita <tuh> lama dah pasal Omicron ni Omicron is much more mild compared to Delta ke ataupun virus COVID biasa mild ni maknanya kesan dia kan tak sampai kita ni uh, tahap oksigen kita rendah eh, dia tak tidak tak teruk apa ni dia lebih serang bahagian atas eh paru-paru tak akan rosak seperti mana orang covid biasa seperti mana uh, delta virus dan baru ni di India sendiri pakar perubatan di India mengesahkan Bahawa omicron ni memang lebih mai dan tidak ada sebarang keperluan untuk mengambil booster booster shot dan belum ada booster shot yang betul-betul untuk menangani a uh, omicron. So kenapa paksa orang ambil booster shot yang booster shot ini pun belum ada kepastian ianya boleh membantu dalam uh, mengatasi masalah omicron. <coughs> dan omicron ni sebenarnya dia dia bagus eh. Sebab apa dia bagus? Sebabnya dia ni Mempunyai sifat menguasai So bila datang Omicron ni Memang dia mudah merebak Dan dia akan macam Menelan Delta Dia akan lebih menguasai Daripada Delta Walaupun dia tidak Begitu memberikan kesan Sehinggakan Berada di dalam tahap yang parah Dan Lately ni ada banyak Ubat-ubatan China pun baru menghasilkan Ubatan yang boleh uh, mengatasi masalah Omicron. Jadi saya tak nampak keperluan nak memaksa rakyat mengambil booster shot yang keempat. Sekarang ni penjawat awam, kakitan kesihatan pun banyak merayu dengan kita. Tolonglah, Datuk. Tolonglah, kami tak mau ambil. Sebab booster shot yang ketiga ni, kalau tanya dengan kakitan kesihatan ni, kebanyakan daripada mereka ni, kurang-kurang pun demam. Eh, Kurang-kurang pun demam, badan tak selesa. Jadi bila datang booster shot yang keempat ni Mereka dah Tak tahulah nak cakap apa eh? tu yang banyak bangkit marah Dan kita tengok golongan yang Yang uh, KJ sifatkan sebagai anti-vaksin Walaupun dia pada hakikat dia pun Dia sendirilah sebenarnya yang anti-vaksin <laughs> Sebab tak ambil vaksin Kan So Kita harap benda ni dapat dihentikan lah eh? Datuk Seri Ismail Sabri Please wake up lah eh? Jangan biarkan KJ ni bermahal aja lele kan? Yeah. Yeah. He's destroying our party mm. eh? Uh, UMNO punya good name habis <coughs> Hancur berderai Dan sudah pastilah nama Perdana Menteri juga akan terjejas Okay Betul. Okay. okay. So, Ini uh, berkaitan dengan uh, Jemaah Umrah yang Bali Dikatakan pembawa uh, variant Omicron tapi saya dah tengok di... memang KJ menipu dia kata uh, 17 jemaah umrah. Hmm. Uh, yang mengambil uh, yang dijangkiti virus Covid ni. Hmm. Dia kata 17 ini tidak ambil apa ni bukan yang divaksinasi. Memang jelas penipu dia ni. Sebab Daripada 17 nama ni Hanya satu je daripada Arab Saudi Dan kita kena tahu bahawa Pergi ke Arab Saudi dengan pergi menunaikan umrah tak sama So tak ada kepastian yang satu tu pun Pergi ke Saudi untuk menunaikan umrah ha, Ini, hari ini, ini hari dah 8 hari bulan kan Mulai hari semalam Kerajaan Malaysia membenarkan rakyat Malaysia pergi ke Saudi Tapi tidak membenarkan rakyat Malaysia menunaikan umrah Ha, mungkin KJ dah berpakat dengan Omicron ni Suruh Omicron tunggu kat depan Kaabah kan? Ha, kalau siapa umat Islam pergi ke Mekah ada ha, Dia kena Omicron Kalau pergi Saudi tak kena Padahal bila dia orang masuk Bila dia orang keluar daripada Saudi Arabia Sama ada dia jemaah tak jemaah <laughs> Dia keluar daripada airport jedah juga ha, Ini betul-betul KJ -betul ni Payah aku nak cakap kan? Jadi sekarang ni jemaah-jemaah ha. ni Yang ya. baru ni yang akan berlepas tak lama lagi ni. Mana ada? Tak yang sepatutnyalah. Ha. Kemudian tiba-tiba keputusan Sekarang KJ tak ini. ada. Sekarang ni disebabkan keputusan ha. manusia bernama KJ ni. Ya. Ha. Hari ni kita punya travel agency. Ya. Ha. Terpaksa menanggung kos kerugian, kos kerugian yang tinggi, nak kena bayar hmm. apa ni ya. ha. travel agency Travel agency Kalaupun dia pulangkan balik uh, Duit ni Tetap Satu orang 250 ringgit Kena dana Eh Kemudian Hotel-hotel yang telah Di booking Eh Ada yang Setuju pulang Ada yang tak setuju pulang Kan Tetapi jemaah Semua minta Travel agency pulang Nak salahkan jemaah pun tak boleh Sebab dia Duit dia orang Dia orang bayar nak pergi menunaikan umrah Tapi tak boleh pergi Ha. Ah. Jadi siapa nak bertanggungjawab? Adakah Khairi akan share sebahagian daripada komisen daripada penjualan vaksin? Eh? Ha? Ah ha, tak tahulah siapa yang pegang komisen ni, ha? Adakah akan dikongsi dengan mereka-mereka yang terkesan akibat daripada keputusan yang KJ buat ni? Ha, kita nak tahu. Eh? Ha? Mana tahu Din Pagoh boleh bagi chip in sikit ke kan? Tapi ya. itulah keputusan-keputusan flip Flop. KJ ni dah menyusahkan rakyat tadi. Betul, banyak menyusahkan. Betul. Eh, dia dia buat dulu dia baru fikir. Hmm. Jemaah yang uh, balik eh 3 hari bulan. Mereka terkejut. Mereka kena kena bayar RM250 hingga ke 325 ke 335 ringgit satu balap. Hmm. Hanya untuk uh, di kuarantin di hotel. Eh? Sedangkan bila mereka pergi menunaikan fardu haji ni Mereka bawa duit secukupnya untuk beribadah di sana Kalau ada saki baki duit pun semua dah digunakan untuk beli buah tangan untuk dibawa balik hmm. Kan? Hmm. Ha, macam mana? Datuk berani hentam KJ tapi bukan DJ Datuk berani hentam KJ Dengan DJ langsung tak berani Ini orang hmm. ni bodoh hmm. ha, ha. Kan? Siapa I... orang pertama yang hentam DJ kesihatan ni? Hmm. Kan. Aku juga yang mula-mula bangkit pasal DG kesihatan ni. Sebab pada ketika itu, DG kesihatan ni memang keras kepala. Dia yang banyak uh, buat keputusan-keputusan yang bercanggah dengan keputusan kementerian. Kan? Tapi sekarang KJ ni dia menguasai. DG kesihatan sekarang kan Tundukkan dia. Kan? Ha. DJ kesihatan pun dah lebam kena balut dengan netizen. Dia pun dah tak buat apa nak cakap banyak. Kan? Ha. Yang nampak angkuh, nampak sombong. Yang nampak gelojoh sangat nak melakukan vaksin. Hari ni ialah Khairi Jamaluddin. So at this moment. Kita kena tegur Khairi Jamaluddin. Kan? Ha. Ha. Bila kita dah in power nanti. DJ kesihatan ni pun kita, kita Hantar pergi ke PBB je Senang cerita Daripada dulu lagi Patut dah dihantar pergi ke PBB dia ni Kan ya, betul. Okay. Okay, Tok. Kita nak masuk soalan politik lah, Tok. Ya. Sekarang ni diwar-warkan ura-ura Kem Azmin nak keluar bersatu, Kem Zuraidah nak keluar dari bersatu. Boleh dah tu ulas sikit, Tok. Apa jadi kalau mereka ni keluar? Dia peringkat dia... Peng awal tu memang perancangan nak, nak apa ni, buat parti ni ialah Penghebatan ni memang ada Azmin Ali Memang ada Zuraida Kamarudin Tapi lately ni saya rasa Parti baru ni Lebih pada Zuraida Kamarudin sajalah Dia tidak melibatkan Azmin Ali Azmin Ali ni dia tahu dia Dia ni liability Kepada semua orang Saya rasa Zuraida Kamarudin pun tahu Bahawa kalau dia masih kekal bersama dengan Azmin Ali Dengan dia, dia pun huyup dalam pelayar yang akan datang Cuma... Uh, mungkin atas faktor-faktor tertentu... Mula-mula uh, dia... Minta orang lain yang ke tengah... Dan... Semalam... Tak silap eh... Kita dengar kenyataan yang dikeluarkan oleh Larry Singh Yang mengatakan bahawa... Uh, kita dapat tahu dia... Dah menjadi presiden baru... Uh, parti Bangsa Malaysia ni... Dan dia... Memohon nak memasuki... Apa ni... Barisan Nasional hmm, hmm. Siapa nak masuk Barisan Nasional ni Bagi saya kita buka dengan tangan yang terbuka lah. hmm. Cuma Kalau parti yang lama Macam parti Dato' Huan tu pun Susah nak dapat kursi hmm. Parti yang uh, Macam Siapa nama ni Makal Sakti pun susah hmm. nak dapat kursi Baru Dato' Zahid sebut Patut diberikan kursi Kepada uh, Apa nama Markas Sakti MIC pun dah bising kan? Hmm. Jadi takkanlah parti baru Parti bangsa Malaysia ni masuk terus kita nak bagi kursi kan? Hmm. Jadi saya rasa parti ni pun Dia patut pertimbang lah sama ada dia nak masuk uh, Barisan Nasional ataupun tidak eh? Sebab amat sukar untuk dia masuk Barisan Nasional dan terus dapat kursi sebab ramai lagi parti-parti lain yang menunggu nak bersama dengan kita. Parti Malaysian United pun nak bersama dengan Barisan Nasional. Tak dapat lagi. Eh? Sedangkan mereka dah lama ditubuhkan. Jadi, it's not that easy lah. Eh? Not that easy. Okay. Okay, Tok. Ini berita terbaru, Tok. Yeah. Tindakan adun bersatu didakwa bakal jadi pencetus PRN Johor. Dikabarkan mungkin satu... Uh, adun akan lompat jadi apa adun bebas hmm. dan kemungkinan besar mungkinlah kot kerajaan Johor boleh terbubah ke atau macam mana tu apa ada tu punya pandangan tu Johor sekarang ni pun memang dah patut bubar Johor memang sekarang memang dah patut bubar ha, kalau ada ada pula yang nak melompat jadi bebas ha, itu memang mengundang kemurkaan ke bawah diri tuanku lah. hmm. ha, tuanku pun memang ha, saya rasa cukup faham bila kematian uh, apa nama arwah Datuk Osman Sapian meletakkan Johor dalam keadaan 28 27 eh 28 yang uh, kerajaan hari ini yang berada dalam kerajaan ni termasuklah bersatu eh jadi memang bahaya dan daripada 28 orang ni pula ada satu tunggul kayu yang selalu tak datang sidang dewan undangan negeri yang bernama si Tompo eh Maulidin Yasin. So dah dah jadi 27 27. Kalau seorang demam katalah nak luluskan belanjawan uh, negeri Johor lah contohnya. Eh. Seorang demam maka belanjawan tu tidak akan lulus. Yang akan jadi sengsara ialah anggota uh, JCS ataupun penjawat-penjawat awam kerajaan negeri Johor. Hmm. Kan? Dan uh, Duit yang nak dibelanjakan untuk projek pembangunan pengurusan kerajaan negeri Johor tidak dapat dibelanjakan. Jadi memang keadaan di Johor tu bagi saya memang dah wajarlah untuk diadakan sidang dewan undangan eh apa ni pilihan raya negeri eh memang memang sangat wajar lah ini terpulang kepada kebijaksanaan Datuk Seri Hasni Muhammad eh untuk menasihati kebawah duli tuanku saya harap lah kalau bagi saya lah eh, Kena buat cepat lah eh, Sebab sebab 14 hari bulan ni SPR akan bermesyuarat Dan akan endorse Senarai daftar pemilih yang baru Dan dalam senarai daftar pemilih yang baru 5.8 juta pemilih baru Yang berusia 18 tahun dan ke atas Layak mengundi Eh, Selepas SPR endorse senarai daftar pemilih yang baru pada uh, 14 hari bulan 1 ni. Hmm. Jadi kalau nak bubar Johor ni, bubarlah sebelum 13. Eh? Jadi tak menyusahkan. Kalau bubar 14 pun boleh boleh jadi kes mahkamah. Kan? Pada tarikh uh, ianya di-endorse kan. Orang boleh bawa benda tu ke mahkamah. Boleh mempertikaikan. Jadi tak syok lah. Buat 13 clear cut eh sehari sebelum uh, benda itu berlaku uh, ataupun a uh, yalah macam Johor sendiri pun ada 760,000 orang pengundi baru uh, itu sampai S4 ataupun uh, senarai daftar pemilih sehingga hujung tahun 2021 ada lima tujuh ratus enam puluh ribu orang 180 ribu orang adalah terdiri daripada mereka yang berusia 18 tahun hingga 20 tahun. Baki itu 560-580 ribu orang adalah terdiri, terdiri daripada mereka yang berusia 21 tahun dan ke atas. Ada yang 50 tahun juga yang tak pernah mendaftar mengundi. Tetapi bila pendaftaran secara otomatik ni berlaku secara otomatik mulai 14 hari bulan ni. Maka semua tu akan terdaftar. Jadi dengan penambahan 760,000 ribu orang di Johor Dia boleh menguntungkan BN Dia boleh menguntungkan PN Dia boleh menguntungkan PH Nobody knows eh? Sebab belum ada data eh? Belum pernah di di disemak dengan betul Sama ada pengundi baru ini akan Favor kepada Barisan Nasional ataupun favor kepada mereka yang menentang Barisan Nasional. Cuma bagi saya, kalau saya, saya tak akan ambil risiko. <coughs> saya nak masuk pilihan raya dalam keadaan sekarang. Sekarang kalau bubar paling uh, dewan undangan Johor, confirm Eh, BN akan menang besar. Hmm. Ah. Ha. Okey. Pada masa yang sama Datuk, hari ni dah ya. makin kuat rakyat duk desak sekarang ni dah keluar hashtag kami nak PRU, kami nak PRU, ya. kami nak PRU. Macam mana tu? Nanti tiba PRN Johor pada masa yang sama sekarang ni rakyat mendesak nak PRU. Ni. Jadi apa pandangan Datuk tentang PRU dan PRN Johor ni? Dia masalah dia bukan ni kita tak boleh buat PRU, kita boleh buat PRU. Tapi masalahnya Perdana Menteri kita ni baru sangat jadi Perdana Menteri. Kan? Baru rasa syok ada escort kan? Baru rasa syok semua orang tunduk kat dia kan semua orang dengar cakap dia dia cakap apa pun menjadi kan eh? jadi kau nak suruh orang ni bubah, kan walaupun kalau dia ni fikir masa masa depan UMNO ni dia akan bubah, betul tak hmm. tapi dia dia beranggapan bahawa inilah peluang dia jadi perdana menteri eh so dalam keadaan begitu sudah pastilah dia nak supaya Pilihan raya ni kalau boleh Sampailah hujung penggal 2023 ha. Dia pun dia bercakap juga Bila dia turun kat wilayah persekutuan Jumpa dengan ketua-ketua bahagian Dia cakap Dia minta supaya dia diberikan mandat Untuk menjadi Perdana Menteri sampai 2023 Kan ha. Jadi apa pandangan Datuk? kita yeah. faham dengan situasi Perdana Menteri yang baru sangat jadi Perdana Menteri kan mm. Takkanlah baru berapa bulan jadi pun nak ubah parlimen kan Itu yeah. mungkin sesuatu yang mungkin tak ada bagi Perdana Menteri mm. Tetapi dari kehendak uh, akal umbi rakyat yang sekarang ni hari-hari dah Dah duk-duk-duk kami nak PRU, kami nak PRU Dia, okay. yeah. so, saya, nak, saya nak beritahu ni. satu je lah dengan rakyat-rakyat yang nak sangat PRU ni kalau tuan-tuan nakkan PRU saya 100 kali ganda nak PRU Lebih-lebih lagi saya nak pastikan Parti saya ni menang Dengan bergaya macam mana di Melaka Macam mana kita di uh, Di Sarawak Kawan-kawan eh, kita menang besar Kita nak benda tu berlaku Sebelum ada Pengundi muda ni bukan saya tak percaya Dengan pengundi muda Kalau kita tengok di Melaka pun pengundi muda tu Banyak yang sebelah kita tetapi kalau kita tengok apa yang diperkatakan di TikTok. Ramai orang muda cukup kecewa eh kecewa dengan KJ, kecewa dengan Perdana Menteri kita, eh? kecewa dengan a uh, Aisina yang sampai sekarang tak di tak ada sinar ni. Eh kita dah bercakap pasal Ai Citra ni dah terlalu lama tetapi tak keluar-keluar, tak dibenarkan lagi. Eh? Jadi Inilah senario dia. Inilah keadaan dia. Tuan-tuan eh? eh? Saya nak. kan? Eh? Tapi apakan daya. Tuan-tuan. Ada setengah-setengah pihak tu cuba untuk memegang kuasanya. Untuk mempertahankan kepentingan dirinya tu. Mengatasi daripada kepentingan parti. Mengatasi daripada keperluan untuk kita serahkan mandat kembali kepada rakyat. Membetulkan kesilapan. Anak betul kesilapan korang juga ni. Kan? Kalau orang buat keputusan yang betul Mungkin bukan orang yang tonton malam ni Tapi orang lain lah 25% orang Melayu Yang telah mengundi Pakatan Harapan dan Pilihan Raya lepas Yang nak sangat supaya diadakan Pilihan Raya ni Segera eh, Termasuklah 25% yang telah membuat keputusan yang silap ha, Nak cuba try test sangat Ingat boleh dapat apa yang Mahathir janjikan Pakatan Harapan janjikan Last kali tak dapat ha, Sekarang baru tahu sekarang buat faham. Ha. Sama juga yang pengundi-pengundi masyarakat Cina yang begitu yakin bahawa kalau DAP naik, DAP boleh menjaga kepentingan orang Cina, bisnes akan lebih baik. Ha, bagi Lim Guan Eng jadi, jadi Menteri Kewangan. Hancur lebu. Yang paling teruk hancur bisnesnya, masyarakat Tionghoa juga yang hancur. Hari ini Alhamdulillah masyarakat Tionghoa, kalau kita pergi mana-mana, golongan peniaga ni, rata-rata kata, apa jadi pun Najib tetap terbaik Apa jadi pun BN tetap terbaik Saya yakin dia orang ni akan kembali bersama dengan Barisan Nasional Kalau ada yang merasai nikmat zaman uh, DAP memerintah Sudah pastilah ni antara penyokong-penyokong tegak DAP yang diberikan uh, Apa ni Projek-projek oleh kerajaan yang Belakangnya ada juga DAP kalau orang biasa ni eh orang yang makan cari makan dengan swasta no. Dia orang takkan tuan-tuan eh dia orang takkan bagi peluang untuk DAP ni kembali memerintah. Dia orang dah give up eh. Dia orang dah rasa dah. Sama juga dia orang takkan bagi PN memerintah. Dia orang juga sengsara dekat 2 tahun dikurung dalam dalam rumah tuan-tuan. Tak boleh buka kilang, tak boleh buka kedai, hanya barang-barang yang essential saja. Eh? Ha vote for muda ha. kalau ada lagi bahalol yang nak vote for muda kan eh? ha silakan tak ada masalah dari muda kau orang boleh belajar menjadi manusia yang korap macam macam Azam Bakri apa ni ha. siapa nama ni ini Said Said ha itu sebab Said Said suruh budak perempuan muda ni baru ni kita tengok video seorang budak perempuan muda mempertikaikan pasal Azam Baki. Sebab apa dia marah dengan Azam Baki? Sebab bos dia, Said Sadiq didakwa Eh? Zaman zaman apa ni Muhyiddin dulu tak didakwa. Ha, kena faham tu. Zaman Mahdi tak didakwa. Orang-orang atuk, orang-orang Mahdi, semua dilindungi. Zeti dilindungi, Ah, ha? Nick Faisal dilindungi Jolo dilindungi Siapa lagi? No Muhammad Yaakob dilindungi Siapa yang dedahkan Duit yang dirampas di Singapura? Azam Baki. Saya bukan nak mempertahankan Azam Baki. Cuma saya nak beritahu kawan-kawan yang Duk rancak, duk balul Azam Aki ni Sebenarnya eh? Ha? Mereka ni membantu Agenda Lim Guan Eng Yang sakit hati bila Azam Baki Uh, mendakwa Lim Goh Eng. Lepas tu pergi dedahkan pula pasal apa ni Zeti dan keluarga dia duit yang dirampas di Singapura sehari sebelum pilihan raya. Macam mana dia tak marah? Kan? Memang marah. Memang marah. Saya bagi saya simple je. Kes Datuk Tan Sri Azam Baki ni biar dia orang siasat. Kalau nak katalah kes uh, adik dia guna akaun dia bagi saya ini tak ada benda, tak ada kes sangatlah. Satu-satunya yang mungkin silap adik dia beli lebih daripada RM100,000. Ah ha, penjawat awam dia ada dia punya perkeliling penjawat awam yang mengatakan bahawa apa dia panggil? Uh, pembelian saham tu limit dia RM100,000. Mungkin Azam Maki bagi authorization, authorization letter kepada uh, adik dia. Adik dia pula tak tahu penjawab awam tak boleh beli daripada, daripada 100 ,000. Yang ini terbuka kepada siasatan. Datuk Tan Sri Azam Maki pun mengatakan dia bersedia untuk untuk disiasat. Bagilah peluang dia disiasat. Kan? Kita yang tak tahu ujung pangkal ni. Eh? Duk sibuk, duk balu sedap. Rupa-rupanya kita menolong dia buat eh. buat apa? Hmm. Kan? Kaji hmm. ha. Kajilah sikit. Ha. Kaji sikit. Okey. Okey, Ini berkaitan dengan ekonomi rakyat, tu Ya. Yeah. Uh, dikabarkan tarif elektrik nak naik ni, Tok. Adakah Tok rasa masih sesuai uh, dalam keadaan... Tak tahulah. Saya tengok kalau ikut kenyataan Takiuddin, dia mengatakan Uh, dia memahami tarif elektrik itu tinggi dan dia kata announcement ini akan mengambil kira pandangan rakyat. So kita agak tarif itu turun. Lah. <laughs> Betul tak? Uh, kalau dia memahami dia turunkan. Lah. Eh? Dulu baik-baik Datuk Sinajib kan? Eh? Arahkan supaya 1MDB buat Edra Energy Edra Energy eh? kita baru menguasai 14% penjanaan kuasa elektrik negara. Eh, kita baru ambil alih Genting Sanyen dan baru ambil alih Tanjung eh yang dimiliki oleh kroni Mahathir iaitu Ananda Krishnan. Baru menguasai 14% penjanaan elektrik negara tuan-tuan. Genting Sanyen ni apa ni Edra Energy anak syarikat uh, 1MDB masuk tender. Dia masuk harga 9 sen lebih murah daripada kroni-kroni Atok ni. Eh. Dan 1 sen lebih murah daripada TMB sendiri. Kesan dia 2015. Awal tahun. Eh, kita berjaya menurunkan tarif elektrik. Buat kali pertama. Sebelum tu duk naik saja. Kan? Cuba bayangkan kalau agenda Dato' Sri Najib. 50% penjanaan kuasa elektrik negara dilakukan oleh TMB dan 50% lagi dilakukan oleh 1MDB syarikat yang 100% milik kerajaan cuba bayangkan siapa yang akan untung rakyat yang akan untung tarif elektrik akan jadi lebih rendah ha, tapi eh, korang percaya kat Rafizi Ramli eh, korang percaya dekat apa ni siapa nama Tony Pua hmm. kan percaya dekat Mahathir ha, hmm. Akhirnya Siapa yang jadi sansara? Kita rakyat juga yang jadi sansara tuan -tuan. Eh Okey ya. Okey tu uh, Yang Kabar-kabar ni mengatakan ada rombakan kabinet tu uh, Dikatakan Nak meletakkan Yang jawatan TPM tu Yang masih kosong tu ada kata Isyam muda daripada UMNO, ada mungkin kabarnya daripada Azmin, daripada satu Azmin ataupun Hamzah. Hmm. Uh, tak kira lah siapa pun tu. apakah ini contoh kalau dia ianya wakil daripada bersatu hmm. okey tujuan untuk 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 uh, uh, mengutukan bersatu tetapi jika ishamudin dia letakkan YTP kan katakan ada kat Yimu dekat abno, ke atau bersatu ke atau uh, Apa pandangan itu kalau letak Azmin alhamdulillah eh hmm. uh, bukan setakat dengan Azmin pun lingkup dengan Ismail Sabri pun lingkup eh <laughs> Kalau letak Hamzah Zainuddin Dengan letak Ishamuddin Sama ya lebih kurang Dua-dua pun perlu bersatu juga Kan So bagi saya Saya tak nampak lah Datuk Suni Semen Sabri akan mengisi jawatan Timbalan Perdana Menteri ni Eh ya. uh, Kalau dia Nak Nak ask Eh sama seperti mudi yasin diisi jawatan timbalan perdana menteri kan dia pun lingkup kan itu je lah bagi saya kan bila orang dah terlalu parah ni eh barulah mereka akan lantik timbalan perdana menteri so kita tengoklah saya tak fikirlah bagi saya tak mungkin dia akan isi jawatan timbalan perdana menteri Apatah lagi ada pula orang kata dia akan melakukan rombakan kabinet. Lagi tak masuk akal. 140 orang yang lantik Muhyiddin, itulah 140 orang yang sama yang melantik Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri. Eh? Jadi bagaimana mungkin, bagaimana mungkin dia boleh melakukan rombakan kabinet. Ha. Kena ingat, dia buang dua orang eh, ataupun tiga orang, dia sudah hilang Majoriti. Dia dah bukan lagi Perdana Menteri. Ya. Tak mungkin. Tak mungkin, Tuan-tuan. Dia akan buat perubahan begini. Okey? Okey. Tak ada lagi? Dah? Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.